Adakah Ibu Mohd menyedari bahawa Menteri Kewangan ada memberikan bantuan-bantuan cash kepada sekolah-sekolah Cina off the budget? Saya dengar ada 200,000, 100,000 satu sekolah. Ya, saya dapat tahu daripada pengetua-pengetua atau association. Jadi kalau benar perkara ini berlaku, ini menunjukkan satu tindakan oleh Menteri Kewangan yang tidak sepatutnya berlaku. Minta laluan. Ya. Terima kasih Yang Berhormat. Ya, Siwan, silakan. Bagan Datuk, saya pertama saya nak bertanya, adakah apa yang saya faham daripada perbentangan Yang Berhormat Menteri ialah bahawa peruntukan ini ialah di atas peruntukan sedia ada terhadap sekolah kebangsaan dan sekolah agama di negara kita. Jadi kita tidak boleh hanya melihat daripada angka yang diumumkan pada hari tersebut, tetapi kena ambil jumlah angka-angka yang juga memang diberi kepada sekolah-sekolah ini secara keseluruhan. Itu pertama. Kedua, saya setuju ya, kita perlu melihat kepada keperluan. Jadi bila kita lihat di atas dasar keperluan, maka kita tidak hanya boleh lihat atas nisbah kaum, tetapi juga atas nisbah keperluan komuniti berdasarkan kaum, geografi dan sebagainya. Ya, saya tidak mempertikaikan Dato' Yang Bertua terhadap apa yang disebutkan ini. Yang kita pertikaikan ialah on top, dengan izin, on top of the existing budget yang diberikan. Ya. Sebagaimana yang disebutkan oleh Pasir Salak juga, saya masukkan itu sebagai ucapan saya. Ini memperlihatkan bahawa mereka bercadang untuk mengambil kepedulian, tetapi pada waktu yang sama kita lihat 618 sekolah tahfiz juga mendapat 50 juta dan ini bermakna setiap sekolah akan mendapat kira-kira 80,000 setahun. Sekolah Cina swasta berjumlah 60 buah dan mendapat peruntukan 12 juta. Ini bermakna setiap sekolah memperolehi RM200,000 setahun. Saya sekali lagi tidak mahu untuk mengasingkan dan merasa prejudis dengan izin terhadap perkara ini. Tetapi saya fikir elok lakukan keadilan ikut jumlah yang sama rata. Nampak? Silakan, Nampak. Terima kasih Ketua Pembangkang. Saya nak minta pendirian Ketua Pembangkang. Daripada jumlah tambahan yang diberi kepada sekolah-sekolah ini, ada satu kategori yang dimasukkan iaitu sekolah menengah persendirian Cina. Ini adalah independent Chinese high school. Ya. Ini adalah pemberian kepada sekolah-sekolah yang langsung tidak ada dalam pengelolaan sistem pendidikan kebangsaan. Ya, kalau dikatakan sekolah tahfiz, ada dasar pendidikan tahfiz negara yang Ketua Pembangkang sendiri pun tahu. Jadi apakah pendirian Ketua Pembangkang apabila dana awam digunakan untuk sistem pendidikan swasta yang tidak di bawah pengelolaan langsung dasar pendidikan kerajaan? Terima kasih. Saya nak tanya pendapat Yang Berhormat Bagan Datuk mengenai bantuan yang diberikan oleh Rembau itu. Sebenarnya bawah Akta Pendidikan pun tak sebut mengenai sekolah persendirian, melainkan kuasa yang ada pada Menteri Kewangan, mungkin melalui projek pada Kementerian Kewangan. Tapi kalau menggunakan Kementerian Pendidikan punya bajet, memang tidak dibenarkan di bawah Akta Pendidikan. Itu yang pertama. Yang kedua, yang mana setuju tidak bahawa Menteri Kewangan ini daripada DAP. DAP ini dia mengamalkan prinsip kesamarataan. Dalam bab-bab lain dia selalu sebut kesamarataan. Mesti sama dapat. Kalau dapat A dapat 2, semua dapat 2. Tapi mengapa bila bentang bajet ini, prinsip kesamarataan ini tidak dilaksanakan? Mengapa hanya ikut saja pukal saja? Patutnya kira lah berapa banyak sekolah tahfiz dia bagi sama rata. Jadi kalau betul itu prinsip DAP yang selalu memperjuangkan kesamarataan, menunjukkan DAP cakap tak supaya bikin. Setuju atau tidak? Lembah Pantai juga minta laluan. Hal yang sama. Saya fikir elok. Tak betul, saya jawab ini dulu. Sebenarnya disebutkan oleh Rembau dan Tanjung Karang. Ya. Lembah Pantai. Ya? Memang memang tidak ada peruntukan khusus terhadap perkara ini. Tetapi ianya berlaku. Kerana itulah janji mereka. Itu sebab di luar saya bagi tahu bahawa bajet ini bajet DAP, bukan bajet rakyat.
Jadi agenda DAP diterjemahkan dalam bajet ini. Tambahan pula dia mendapat nasihat. Imam Ahmad, tarik baliklah. Tak payahlah. Tak payahlah, Imam Ahmad. Datuk Yang Di-Pertua. Saya minta Imam Ahmad, Bangka Datuk tarik balik. Datuk Yang Di-Pertua, peraturan Dewan. Bangka Datuk. Ya. Apa bajet DAP, Imam Ahmad? Ada peraturan mesyuarat? Ya, silakan. Datuk Yang Di-Pertua. Ya. Peraturan Dewan. Saya rasa Yang Berhormat Ketua Pembangkang dari Bangka Datuk cuba menggunakan nombor ini termasuk dalam peraturan mesyuarat juga. Bila seseorang yang ahli mengemukakan peraturan mesyuarat, kita dengar dia dulu. Ya, silakan. Ya. Tuan Speaker, tanya peraturan mana Tuan Speaker? Tanjung Karang duduk. Tuan berapa? Ramai bawa buka buku saja. Tuan Speaker, mesti sebut. Iyalah. Sebelum dia sempat menyebut pun hiruk pikuk, mana saya tahu peraturan berapa. Sekarang kena dengar. Ya, silakan. Datuk Yang Di-Pertua, peraturan Dewan 36 dalam sub kurungan 6. 36.6. Dan juga 36 sub kurungan 12. Yang mana saya merujuk yang Berhormat Ketua Pembangkang Bangkang Datuk cuba mengelirukan Dewan Yang Mulia ini. Tuan Speaker, dia tak cara faham. Peraturan 36.6 pun dia tak faham. Sabarlah dalam Satu persatu. Saya akan dengar dahulu. Silakan Yang Berhormat. Terima kasih Datuk Yang Di-Pertua. Kenapa saya rujuk kepada dua-dua perenggan ini, 36 sub 6, ia adalah sanggaan jahat daripada Yang Berhormat Bangkang Datuk yang mengatakan bahawa belanjawan 2019 yang dibentang oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan bagi pihak kerajaan Malaysia, bagi pihak kabinet, dituduh sebagai belanjawan DAP. Dan saya tahu niat jahat Bangkang Datuk selaku Presiden UMNO sengaja nak memainkan isu perkauman. Saya memang Bangkang Datuk, you are racist. Jahatkah? You are racist perkauman. Bangkang Datuk, you are sangat. Itu adalah suatu bantahan yang mempunyai merit. Bajet ini bukan, belanjawan ini bukan belanjawan DAP. Ini belanjawan kerajaan Malaysia. Jadi tarik baliklah. Ya, ini bukan wang yayasan. Tarik balik. Ya, betul. Bukan yayasan akal budi. Okay. Mana pergi wang yayasan akal budi? Jangan tarik. Tak boleh juga jaga. Dulu DAP selalu sebut belanjawan UMNO. Berulang kali mereka sebut dulu. Tak pernah kita bangkit perkara ini pun. Sekarang bila kena pada mana ada belanjawan UMNO? Yang dibincangkan sekarang belanjawan kerajaan. Dan saya telah membuat keputusan tarik balik. Tuan Ketua, saya ingat Ketua Pembangkang cuba memberitahu kepada kita bahawa hebatnya DAP. Sepatutnya mereka lebih hebat. Minta tarik balik. Ini bukan isu Ketua Pembangkang. Ketua Pembangkang tidak menyebut belanjawan DAP. Ini Tanjung Karang menyebut. Okey, belanjawan Damansara. Ini belanjawan negara. Ini bermakna belanjawan Damansara. Belanjawan? Tarik baliklah. Ya. Tanjung Karang, apa pendirian Tanjung Karang? Nak tarik balik dia tak? Belanjawan DAP. Minta Bangkang Datuk tarik balik. Belanjawan DAP itu kurang tepat. Tuan Speaker, Bangkang Datuk juga Bangkang Datuk juga sebut DAP. Juga sebut bajet di belanjawan DAP. Yang saya dengar Tanjung Karang. Bangkang Datuk yang sebut. Bangkang Datuk yang mulakan. Ya. Tak, saya cakap sama dengan saya cakap setuju dengan apa yang sebut oleh Larut bahawa sebagai parti DAP dia patut bersuara bangga.
Macam kami dulu dalam kerajaan Malaysia Nasional. Beliau sebut belanjaan UMNO, kami tak ada bantahan. Menunjuk ke UMNO ni hebat. Ini DAP malu ke? Ketua pembangkang tak gentleman langsung. Saya telah membuat keputusan sebagai yang dipertua. Perkataan itu tidak tepat ya, dan tidak memenuhi hasrat aturan mesyuarat. Jadi tarik balik. Kita boleh berbincang beriur rendah sampai sejam pun tidak akan sampai kesudahannya. Jadi tarik balik. Yalah, tarik balik lah. Nak balik tak apa pun, belajar ada budak podium sen. Macam mana baca ucapan. Tarik balik. Makan dulu lah tu petua, pikir-pikir dulu macam mana. Pukul satu. Sekarang pukul satu. Itu cadangan yang agak baik. Kita pikir-pikir dulu. Sebab sekarang dah pukul satu. Bila balik semula, tarik balik ya. Jadi kita bersidang. Jangan lupa, jangan lupa. Itu tengok kemudian, speaker. Tengok tidak, kemudian. Tidak pas balik. Makan ada tenaga untuk tarik balik. Balik basuh baju ah. Thank you.